guys, please subscribe my channel Science Lab Production, like and on your notification. Thank you. Baiklah, dalam video kali ini saya akan tunjukkan bagaimana menggunakan KineMaster untuk PDP. Okey, pertama sekali kita buka software KineMaster kita dan kita klik pada video dan kita klik pada ratio 16:9 untuk video yang lebih jelas. So ini adalah paparan untuk KineMaster kita di handphone. So katakanlah kita ingin membuat satu slideshow tentang gambar. So kita klik pada media dan kita mulakan carian kita pada gambar-gambar yang kita ada simpan di dalam handphone. So macam contohnya saya ada simpan gambar-gambar buah-buahan. So pertama sekali saya akan klik gambar buah-buahan lama, klik lama dan kemudian saya akan pilih gambar-gambar yang lain. Hanya tekan anak panah di sebelah kanan untuk saya pilih gambar yang saya nak. So kali ini saya nak buat slideshow tentang buah-buahan. So saya hanya pilih gambar buah-buahan yang saya ada. So saya dah ada 3 gambar, betik, nangka dan juga nanas. So kita hanya perlu tekan anak panah dan tengok apa gambar yang kita ada dalam folder. So last kali saya ada masakan daging bersama buah betik. So kita boleh gerakkan kita punya pada bahagian bawah dan kita tengok jumlah gambar yang ada. So saya plan saya nak buat video yang tidak melebihi 15 saat. So saya minimiskan pada setiap gambar sebanyak 2.5 saat sahaja ataupun more or less. So saya adjust saya tekan lama sikit pada gambar di bahagian sebelah kanan dan saya tarik dia supaya hanya 2.5 saat more or less bagi setiap gambar. Okey, selesai. So video saya hanya berdurasi lebih kurang bawah 15 saat ya. So dekat sini pada gambar awal saya letakkan tulisan betik ya. Okey, sekejap. Buah betik. Buah betik. Tulisan kita klik pada A besar dan A kecil tu dan kita boleh pilih tulisan yang kita nak. Okey, saya pilih Cripster. Tulisan dia agak lain sikit, Cripster, dan saya pilih kepada outline untuk memastikan tulisan saya ada garisan di luar untuk lebih jelas. Outline saya pula saya boleh pilih warna yang saya nak. So warna merah saya pilih. Kemudian saya tekan anak panah. Okey, saya tambah glue. Glue untuk di luar tulisan. So saya enable pada bahagian glue. So tulisan saya akan ada glue. Glue boleh menjadi tebal dan boleh menjadi nipis. Saya pilih yang nipis 12 sahaja. Okey, siap untuk buah betik saya. Tapi kalau kita lihat buah betik saya terlalu panjang sehingga masuk ke kawasan buah nangka. So saya tarik buah betik saya. Saya tulisan itu tidak melebihi gambar buah betik. Okey, selesai ya. Okey, pada buah nangka pula. So kita boleh buat step yang sama macam tadi. Kita tekan teks, kemudian kita type buah nangka. So step ini agak makan masa. So cara yang paling mudah adalah kita klik pada tulisan buah betik tu tadi dan kita klik gambar 3 titik pada bahagian kiri dan kita duplicate tulisan buah betik dan kita tekan lama pada teks itu dan kita tarik ke bahagian buah nangka. So kita boleh tukar terus tulisan kepada buah nangka. Format bagi tulisan buah nangka tadi adalah sama seperti buah betik. So memudahkan kita lah. Tak perlu kita nak start over dengan tulisan kita, hanya perlukan duplicate saja. So saya duplicate buah nangka, pergi ke buah nanas. Step yang sama, tukar nangka kepada buah nanas. Itu saja, tidak perlu start over dengan shadow, dengan outline. So amat memudahkan kita duplicate. So saya pergi ke daun betik saya pergi ke daun betik dan saya tukar buah nanas kepada daun betik. Okey, kemudian saya duplicate lagi sekali. Tekan 3 titik di bahagian kiri dan kemudian kita tukar kepada masakan
daging bersama buah betik. So dekat sini saya type daging masak buah betik. Okey, siap. Okey. Okey, dekat antara gambar dengan gambar kita boleh meletakkan transition effect. So ada banyaklah transition effect. Okey, untuk perhatian, saya punya Can Master adalah premium. So saya dah dapat semua produk yang dikenalkan oleh Can Master. So saya boleh pilih macam-macam transition effect yang saya nak. Awak pun boleh buat benda yang sama, eh. So perhatikan, setiap sekali saya menukarkan transition effect, saya punya gambar akan menjadi semakin kecil. So dia ada effect lah, sebab dia akan tarik gambar kita, dia akan buat transition sekali. So ini akan jadikan tulisan kita tadi agak cacam abar. So dekat sini kita kena edit balik, kita kena tarik balik gambar kita supaya menjadi semakin panjang sikit lah. Sebab kita dah masukkan effect transition tadi kan. So kita tak boleh nak expect yang gambar kita 2.5 saat lagi lah. So kita kena tarik dia, kasih dia panjang lagi sikit lah. Apabila kita dah tarik dia panjang sikit, kita agak-agak lah panjang tu supaya sama bagi setiap gambar, barulah kita boleh tarik tulisan kita. Tu tulisan kita ni kita tarik tu, tarik pada bahagian kanan lah. Kalau kanan yang terlebih kanan, kita tarik ke bahagian kiri supaya tulisan tadi terletak cantik di dalam frame gambar sahaja, eh. Pastikan tulisan kita tidak lebih daripada frame gambar. Takut nanti tulisan bagi buah yang lain akan masuk ke bahagian buah yang lain. Okey, siap. Okey, edit sikit, bagi dia panjang sikit. So total video saya masih di bawah 15 saat. So kita cuba play. Okey, kita dah play, nampak dia ada transition, eh. Okey, tapi saya nampak kat sini buah betik dia tak ada entry lah. So saya nak letak entry animation. So saya klik pada teks buah betik tadi dan saya klik in animation, dan saya pilih in animation slide. So kita boleh pilih in animation apa yang kita nak. So kita juga boleh pilih out animation. So saya nak tulisan tu pergi dengan cara dia slide ke kanan. Okey, cantik, eh. Okey, untuk buah nangka pula, saya nak dia in animation dia slide up, dan kemudian out animation dia saya akan pilih juga. Out animation dia saya pilih clockwise, so dia agak berputar-putar macam jam, mengikut jam, ya. Okey, so kita boleh buat untuk setiap buah tadi yang kita nak lah, kalau kita rajin lah, eh. So saya buat dua jenis buah tadi, just nak tunjuk macam mana kita boleh buat in and out animation. Okey, last kali saya nak letak sedikit lagu dalam saya punya slideshow. Saya ada banyak, taklah banyak, eh, ada 2-3 lagu lah. So saya pilih lagu Aisyah, Corona Segeralah Pergi. So saya letak lagu. So lagu ni agak panjang, tapi video slideshow saya 15 saat je. So apa yang perlu saya buat, saya klik pada songs yang di bahagian bawah tu, dan kemudian saya trim or split. Saya pilih trim to the right play head. Dia akan potong sepanjang slide kita sahaja, selebihnya dia akan buang. So dia akan jadi cantik macam ni lah, eh, songs dia. Okay, dia habis dengan keadaan fit. So apa perlu buat, saya tekan setting di sebelah kiri tadi, dan saya pilih video, dan kemudian saya on video fade out in the end of the project sebanyak 2 saat. Okey, so kalau kita perhatikan, kalau kita pilih di hujung, okey, dia akan hilang fade out, eh, di bahagian hujung video kita. So saya nak video saya ni agak panjang untuk fade out dia. So, sekali lagi saya klik pada bahagian setting di sebelah kiri, dan saya tekan pada video, dan untuk fade out saya pilih 3 saat. So sepanjang 3 saat dia akan fade out sambil lagu itu akan sentiasa dipilih, tetapi slideshow akan fade out 3 saat di bahagian hujung. Okey, step yang terakhir adalah untuk export. Kita tekan button share di sebelah kiri kita dan kita export. So export ni adalah kita nak jadikan dia video lah. So dia agak makan masa untuk video yang panjang, memandangkan video saya pendek hanya 15 saat. So proses dia agak senang dan mudah. Video saya dah pun selesai.
Okey, kemudian dia dah ada di dalam sistem dan kita boleh play, ikutlah player video kita. Okey, terima kasih kerana sudah menonton video saya. So untuk kain master yang selanjutnya, nantikan video daripada saya yang saya gabungkan bersama dengan green screen. Okey, terima kasih guys. Jangan lupa untuk subscribe dan like video saya di YouTube channel saya, Science Lab Production. Thank you.